Assalamualaikum semua, Madam Anis in the house. So hari ni Anis nak cerita tentang kegunaan essential oil RC daripada Young Living. Okey, RC ni memang sangat penting untuk ada dalam setiap rumah, especially untuk ibu bapa yang ada anak kecil. Kenapa? Okey, Anis nak share experience Anis. Baru minggu lepas kita orang pergi ke Tesco, tahu dekat situ memang ramai sangat orang. Dan bila balik tu, tiba-tiba anak Anis yang 2 tahun tu dia ada sesama. Jadi kita sebagai parents, kita dah mula takut tahu. Sebab bila dia orang sesama, dia orang batuk. Bila dia orang batuk, dia orang akan ada kahak. Bila ada kahak tu, kemungkinan besar dia orang akan demam. Jadi kita sebagai ibu dan bapa, kita nak prevent benda ni dari awal. Jadi apa yang Anis buat? Anis guna RC sebab RC ni memang sangat bagus untuk batuk, sesama dan kahak. So Anis buka cap dia. Anis letak 1 titik dalam botol. Kita boleh guna botol apa-apa pun, tapi kalau kita beli premium starter kit, dia ada bagi botol ni siap-siap. Supaya kita mudah untuk kita guna oil kita. Kita buka cap dia. Okay, kita guna 1 titik RC dan 8 titik V6 oil daripada Young Living. Ni pun V6 oil daripada Young Living, dia sangat natural, okay? Untuk dilutekan dia sebab kulit baby Anis sangat lembut. Dia baru 2 tahun. So bila kita dah letak kat dalam dia, kita shake dia, bagi dia sebati. And then kita dah boleh sapu dekat dia. Kita sapu dekat dia punya hidung. Dia sapu dia bau sendiri dah sebab Anis suka sangat bau dia sebab dia memang bagus untuk saluran pernafasan kan. Boleh letak dekat dia punya bawah hidung, dekat dia punya bahu, so that bila dia tidur, dia boleh bau dia punya RC ni. Dia akan membantu clearkan dia punya saluran pernafasan. Okay, kita sapu dekat dia punya dada, kita sapu dekat belakang dan tapak kaki. InsyaAllah kita punya anak kita punya sesama tu dia akan berkurangan. Macam Anis punya experience, Anis guna hanya 2 hari, anak Anis punya sesama memang completely kering. Alhamdulillah. Jadi dia tak ada batuk, tak ada demam apa. Memang sangat-sangat bersyukur. Alhamdulillah. So kita sebagai ibu bapa, kita ikhtiar nak bagi yang terbaik untuk anak kita. Jadi selamat mencuba.